Alright, okay. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera semua kepada yang sedang menonton. Okay, so, alright. So, hari ini, okay. Alright, so hari ini saya nak share, okay. Saya nak share, okay, macam minggu lepas. Okay, macam minggu lepas kita dah share tentang apa ni, tips nak belajar last minute. Alright, so pagi tadi saya dah share physics. Okay, kita selang-seli. Okay, pagi tadi saya dah share physics. So tengah hari ni saya nak share macam mana, apa tips-tips kita yang kita perlu ada untuk menghadapi SPM ataupun PT3 dan sebagainya. Alright, so kalau apa yang awak dah baca dekat saya punya caption, apa dia tulis? Dia tulis adalah, "He who asks a question is a fool for 5 minutes, and he who does not ask a question remains a fool forever." So apa maksud dia? So maksud dia adalah nanti saya akan bagi tahu. Alright. So nanti saya akan bagi tahu. Okay, yang sekarang ni saya nak bagi tahu apa yang kita nak buat hari ni. So apa yang kita nak buat hari ni? So apa yang kita nak buat hari ni adalah saya nak share tips how to get straight A's in SPM. Macam mana awak nak dapat straight A dalam SPM. Dan tips-tips ini saya kumpulkan daripada semua student-student yang dapat straight A. Okay, daripada semua student-student yang dapat straight A, diorang bagi tips ni dan saya kumpulkan dan saya cari mana yang sama. Okay, so ada beberapa tips yang sama yang saya akan share kejap lagi. Alright, yang saya akan share kejap lagi dengan kamu semua, iaitu macam mana mereka-mereka ni boleh dapat straight A. Okay, secara jujurnya, secara logiknya, mereka semua bukanlah yang kebanyakan. Okay, kebanyakan kadang-kadang selalunya student akan cakap, "Alah, dia pandai boleh lah, dia pandai boleh lah, dia memang dah dilahirkan pandai boleh lah." Alright, tapi secara jujurnya saya boleh katakan mereka bukannya orang yang dilahirkan pandai. Dan seorang, tak ada seorang pun, maksud saya, untuk menjadi pandai bukannya lahir-lahir terus pandai. Dia akan belajar dulu, experience, study, input dan sebagainya, baru dia boleh jadi pandai. So hari ini saya akan share dengan awak macam mana dorang-dorang ni boleh dapatkan straight A untuk SPM. Alright, so benda yang pertama, macam yang awak dah baca dekat caption, apa dia? Sekali lagi saya ulang. Dia kata, sekejap, saya dah lupa dah. "He who asks a question is a fool for 5 minutes, and he who does not to ask a question remains a fool forever." Ini adalah proverb daripada kaum Cina, iaitu proverb daripada Chinese, mana kita boleh ambil juga. Iaitu, apa maksud dia tu? Maksudnya, orang yang bertanya dia hanya fool, maksudnya dia hanya bodoh selama 5 minit saja. Dan orang yang tidak bertanya, dia akan bodoh selama-lamanya. Ini adalah proverb yang memang saya sangat-sangat suka, memang saya pegang daripada dulu. So maksudnya apa? Kalau tak tahu, tanya. Dan sebabkan itulah, setiap soalan yang kita bagi, setiap soalan yang kita tanya, tiada soalan yang dikatakan itu adalah soalan bodoh. No, tak ada, okay? Semua soalan adalah disebabkan kita nak tahu. Takkan ada pun, jangan rasa malu. Itulah tips yang pertama. Jangan rasa segan bila nak bertanya. There's no such thing as a stupid question. Alright, nak tanya, tanya sahaja. Tetapi, okay, ada tetapi dia. Tetapi nak tanya ada adab, nak tanya ada cara. Macam mana cara dia? Alright, kejap lagi saya cerita. So bila nak bertanya, okay, bila awak jangan rasa macam, aduh, aku rasa semua orang dah tahu tapi aku tak tahu-tahu lagi, tak perlu kot tanya. Jangan, tak tahu tanya, tak bertanya malu, bertanya sesat jalan. Kalau kita rasa, biar kita bertanya. Kita bertanya hanya kita bodoh 5 minit je. Lepas tu bila kita dah tanya, kita dah tahu, kita dah pandai dah, betul? So kalau kita tak tahu, kita tak bertanya, so kita akan tak tahu sampai bila. Macam tu, okay? So apa maksud dia kat sini? Alright. Yep. Saya punya ni. Sekejap, eh. Alright. Alright, so Yang pertama daripada tadi, jangan segan bertanya. There's no such thing as a stupid question.
Alright, tanya je. Okay, tanya je. Kalau tak tahu, sebab kita tak tahu, kita nak tahu benda tu. Tetapi bila kita nak tanya, kita ada adab. Okay, adab yang pertama. Yang pertama adalah awak kena respect. Alright, awak kena respect teacher awak. Awak kena respect cikgu awak. Awak kena respect mak bapak awak. Betul? Awak kena respect. Kenapa? Disebabkan keberkatan ilmu ini datangnya daripada mereka. Dan keberkatan doa ini datangnya daripada mereka juga. Alright, keberkatan daripada parents awak. Kalau awak tak respect dorang, macam mana? Macam mana dorang nak doakan awak? Kerana doa ibu bapa adalah doa yang paling mustajab. Betul? Doa yang paling makbul. Doa yang paling bagus sekali. Sebab tu saya sampai sekarang pun, kalau saya ada exam, kalau saya ada nak ambil license, saya nak ambil license untuk exam untuk jadi engineer, kan? Walaupun saya dah jadi engineer, tapi saya nak ambil license untuk ada engineer, apa? Nak upgrade diri saya. Saya still, saya bagi tahu, saya call mak saya, "Ma, tolong doakan abang nak ambil exam ni." Macam tu. Still, kerana doa ibu itu adalah sangat-sangat bagus. Sebab itu datangnya keberkatan. Dan yang kedua adalah kita kena respect kita punya teacher. Okay, bila nak bertanya, janganlah rasa macam alah dia ni. Jangan macam tu. Okay, cara nak respect dia senang je. So, bila contoh, bila cikgu tengah bercakap dekat depan, contoh ini adalah bab baru, bab yang baru, bab contoh bab baru. Bab baru kan, bab baru. Bila awak nak, bila cikgu tengah bercakap dekat depan, baru masuk ni, baru masuk. So, bila baru masuk, awak dah angkat tangan bertanya. Oh, ni. Ini apa? Relax dulu. Bagi cikgu tu habiskan dulu apa yang dia bercerita. Dia baru nak ajar awak. Dia baru nak ajar awak. Awak dah tu baru bertanya. Alright. So, maksudnya maksudnya bila macam tu, okay, jangan interrupt. Do not interrupt your teacher while masa teacher awak tengah mengajar. Okay. Ni bukan marah. Ni just tips how to respect your teacher. Okay, how to respect your teacher. So, ini adalah cara-cara dia. Alright. Dan yang kedua, yang kedua ketiga saya pun ingat lah. And then, bila awak rasa, bila, and lagi satu, selalunya lah. Selalunya bukan semua. Bukan semua. Bila bertanyakan soalan. Okay, bila kita bertanyakan soalan, kadang-kadang kita rasa benda tu kelakar. Okay, kadang-kadang kita rasa benda tu, it's so funny to ask a teacher like that, kan? Tapi benda tu sebenarnya tiada adab. ni bukannya sosi nak marah apa tu. Bukan, saya mengajar, saya bagi tahu. Okay, saya share dengan kamu how to get a straight A's. Alright, in SPM. So, kadang-kadang kamu rasa benda tu kelakar, tapi but please jangan rasa benda tu, bila kalau awak rasa benda tu annoying, tak perlulah bertanya. Kalau awak rasa benda tu unrelated, tidak berkaitan dengan apa yang cikgu tu tengah mengajar, tapi awak nak bertanya juga, simpan dulu. Melainkan kalau awak nak bertanya, benda tu berkaitan dengan apa yang cikgu tengah ajar dekat depan. Itu awak boleh tanya. Kalau benda tu unrelated dengan apa yang cikgu tu ajar, simpan dulu. Kadang-kadang takut benda tu akan mengacau ataupun mengganggu fokus kawan-kawan awak yang lain. Okay, so kita dah ada tiga dah point kat situ. Tiga. Okay, tiga. Yang pertama adalah jangan malu bertanya. Yang kedua, respect your teacher. And yang ketiga, respect your family. Because of what? Sebab keberkatannya datang daripada mereka juga. Okay, ini cerita benar saya nak cerita, eh. Okay, kita semua manusia dan kita sering melakukan kesilapan. Saya juga dulu menipulah. Kita pun ada orang kata cakap belakang tentang kita punya cikgu. Alright, kita mesti ada punya cikgu ni buat apa je pun cakap belakang. And satu masa saya saya ada dapat A. Saya selalu dapat A untuk subjek tu. Tapi bila saya bercakap belakang dengan pasal cikgu tu dengan kawan-kawan saya, and then suddenly saya dapat C. Nampak tak dia punya efek daripada orang kata sekarang ni, keberkatan ilmu itu datangnya daripada guru tu sendiri. Kan? Right, itu yang ketiga lah. Okay, dan lagi satu. Yang keempat adalah awak kena fokus dalam kelas. How to focus in class? Okay, macam mana kita nak fokus? Okay, fokusnya senang je. Okay? Bila dalam kelas, kalau kawan awak tengah bersembang, cakap dekat dia elok-elok,
politely. Please ask them politely. Please tell them politely. Cakap dengan dia elok-elok. Bro, senyap sekejap je. Alright, senyap sekejap je. Alright, just for 5 minutes saya nak fokus apa yang cikgu ajar dekat depan. Ah, kan. 5 minit pun cukup lah. Kadang-kadang ada, biasalah tu member nak bercerita semalam dia main game menang pula tu. Kan, winner-winner chicken dinner orang panggil. Alright. So daripada situ bagi tahu dekat dia, okay, saya nak sekejap, saya nak fokus sekejap, nanti kita sembang. Cakap elok-elok kan, cakap elok-elok. Alright, lepas tu kalau kita pula yang bersembang, asal-asal kita yang bersembang, stop lah kejap. Alright, 5 minit tak lama pun. Habis kelas tu korang nak sembang, time rehat nak sembang, sembang lah. Kan ada rehat 5 minit, rehat setengah jam, betul. Nak time tu nak bersembang, bersembang lah. Okay, sebab apa? Bila awak bersembang, awak kan mengganggu orang lain. Ataupun awak nak bersembang dengan kawan awak, tapi awak sebenarnya dah mengganggu kawan awak. Mungkin kawan awak nak fokus, kan? So yang keempat adalah kena fokus dalam kelas. Lepas tu yang kelima, macam mana kalau kita dah dalam kelas tu kita sangat-sangat ngantuk? Ui, ngantuk lah dalam kelas ni, macam mana ni? Okay, kita cuba nak fokus, tetapi kita dah sedikit terlalu ngantuk, betul? Okay, selalunya kita akan pergi ke mana? Pergi ke mana? Toilet, basuh muka, bagai. But why not? Bila kamu, kalau kamu pergi toilet, kamu contoh daripada kelas kamu nak ke toilet, benda tu ambil masa sampai 10 to 15 minutes awak akan pergi ke toilet, betul? Nak kena berjalan, nak pergi toilet, nak menunggu orang, lepas tu patah balik. Benda tu makan masa 15 minit. Dalam masa 15 minit, cikgu awak dah ajar satu bab dah. Again. So why not tukar cara? Instead of kita pergi ke toilet, kita cakap, Cikgu, saya nak berdiri dekat belakang jap, boleh tak? Sebab saya sangat-sangat ngantuk. Ha, macam tu je. Okay, cikgu, saya nak pergi belakang jap sebab saya tersangat-sangat ngantuk, saya nak berdiri. Cikgu mesti bagi, takkanlah cikgu tak bagi. Kalau kamu rasa macam pelik je aku buat macam tu, no? Kan, kita nak upgrade, betul? Waalaikumsalam, Danish. Alright. Dan lepas tu, kalau kita sangat-sangat ngantuk, okay, yang pertama tadi, kalau kita sangat ngantuk, yang pertama, kita diri dalam kelas. Jangan segan. Pergi diri kat belakang. Takkanlah awak nak diri kalau awak duduk depan. Kalau awak duduk depan, takkan awak diri kat depan. Awak akan mengganggu orang lain. Pergi belakang, diri. Okay, diri. Tapi sambil awak diri, awak akan dengar apa yang cikgu tu tengah mengajar. Sebab kalau awak pergi toilet, dia akan jadi 15 minit awak dah terbuang. Okay. Itu kalau cepat 15 minit. Kalau dah sampai kat toilet, jumpa pula member kan. Dah mahu setengah jam. Betul? Dah mahu 30 minit dah. Kan? Okay, itu adalah cara yang kedua. Lepas tu yang ketiga. Cara ketiga bila awak nak mengatasi ngantuk adalah bawa botol air. Okey, bawa botol air. Sebab apa? Bila awak minum air, awak akan jadi lebih segar. Awak akan jadi lebih refresh. Otak awak akan jadi refresh. Minum air. Minum air kosong. Bukannya minum air manis. Memang lagi ngantuk. Minum air kosong. Okey, minum air kosong. Letak botol sebesar alam tu. Pam! Letak dekat apa? Dekat atas meja. Okey, minum air kosong. Dan lepas tu kalau tak ada air kosong ataupun kalau cikgu awak balik bagi awak makan gula-gula. Alright, makan gula-gula, gula-gula mint, berperisa pudina. Bahasa Melayu kau. Okey, berperisa pudina, perisa mint. So sebab apa? Bila awak makan mint, dia akan jadi lebih segar dekat dalam, kan? And kalau tentu pula, kalau tak jalan juga, kalau awak nak kena pergi, asasi nak pergi tandas basuh muka. Asasi nak pergi tandas basuh muka. Why not awak bawa satu spray? Dalam tu air kosong je. Satu spray air kosong, bila ngantuk, spray. So benda tu jadi lebih fresh. Awak akan jadi lebih fresh bila nak belajar. Guna spray, memanglah orang kata apa benda guna spray. Ini cara awak lah, kan? Awak yang nak fokus, awak yang nak belajar, awak yang nak berjaya. Betul? Kan? Chill. Okay, dan lepas tu itu adalah bila awak dah fokus. Lepas tu kalau awak ngantuk dalam kelas, and then lepas tu kita kena, tips yang seterusnya adalah kita kena plan ahead. Kita kena plan seterusnya apa yang kita nak buat. Kita kena plan balik ni apa yang aku nak buat. Okay, jadikan dia sebagai awak punya habit ataupun new norm, new normal, kan? Norma yang baru buat kita sekarang, kan? Norma yang baru di mana
beli organizer, organizer apa, planner, planner orang kata, beli planner, buku planner tu. Saya rasa mostly semua orang dah tak dah ada. Tapi planner masalahnya semua tak pakai, semua terconteng dalam tu kan. So buat satu planner, contoh hari ni, hari ini sampai sekolah, lepas tu habis je kelas, habis balik je, balik contoh ambil masa 20 minit kan, makan, lepas tu nak relax, nak tidur jap, nak tidur. So petang nak bersukan, malam saya nak study, plan, plan benda tu. So contoh saya nak study pukul 9, pukul 8.30 sampai 10.30, 2 jam, 2 jam pun dah cukup lah kan. Katakan kalau guna spray pun tak berkesan, kalau guna spray pun tak berkesan, the best lah, the best bagi saya adalah minum air kosong dengan berdiri. Berdiri memang bagi saya sangat-sangat efek. Memang sangat-sangat berkesan. Berdiri dekat belakang kelas, cakap je, cikgu saya nak berdiri jap dekat belakang kelas sebab saya terlampau ngantuk. Kan, cikgu mesti bagi punya, takkanlah cikgu tak bagi kan. Kan, tu cara-cara dia. Alright, apa tadi? Daripada, apa tadi? Awak kena plan. Okay, beli planner. Alah, awak beli phone mahal-mahal, planner RM10-15 je kan. Waalaikumsalam magat. Planner RM10-15 je. Betul, beli planner kat Shopee ada. Awak selalu masuk kedai typo, typo tu peran dia RM10-15 je. Dia tak beli planner dia. Plan. Okay, plan. So sebab apa, bila awak plan satu benda lah, bila awak plan, awak, walaupun awak seorang yang pemalas, okay, walaupun saya pun seorang yang pemalas juga. Kadang-kadang saya pun tak ikut, kan, saya pun tak ikut plan tu kan. Tapi yelah, kita hanya merancang, Tuhan yang menentukan. Betul. Tapi but it's okay, kita merancang dengan lebih awal, ikut tak ikut, tapi kalau boleh kita ikut lah kan. Kalau boleh kita ikut kan, macam contoh pukul 8.30 aku nak study lah, tulis kat dalam tu 8.30 aku nak study apa. Contoh saya nak study sejarah, okay, 8.30 sampai pukul 10.30 saya study sejarah, 10.30 tidur. Macam tu, okay, 10.30 tidur, faham, settle. And lagi satu, bila buku tu awak dah tulis banyak-banyak, satu benda awak akan rasa macam happy tau. Kalau buku tu awak tulis semua plan awak and awak apa, awak ikut, awak follow, awak follow tu, walaupun hari ni tak follow, contoh hari ni tiba-tiba ada hal, hari ni tiba-tiba ada hal, tak apalah, besok buat lagi plan, besok plan lagi kan. Kita hanya merancang, Tuhan yang menentukan. Tapi janganlah terlampau bergantung sangat dengan bentuk. Kita pun kena usaha kan. Kalau tak usaha, sampai bila-bila lah kita tak berjaya. Alright, okay. Dan selepas tu, yes, plan-plan, study-study juga. And then distraction, distraction, distraction paling-paling power. Apa dia? Iaitu awak punya phone, ni mobile phone, okay, mobile phone. Walaupun phone saya tengah pakai, mobile phone, okay, phone, phone adalah sangat-sangat distract, boleh distract awak sampai bila-bila, sampai kau-kau ni distract, distract awak kan. Okay, macam mana kita nak distract phone ni? Okay, satu benda, okay, bila kita study, phone tu memang letak tepi, tapi tak lama lepas tu tiba-tiba secara tak sengajanya, secara tiba-tiba, secara automatik, awak pun tak tahu, tiba-tiba phone tu dah dekat awak dah, tiba-tiba dah lepas sejam, bila masa aku buka phone aku kan, selalu selalunya kan. Lepas tu kata contoh phone letak tepi, lepas tu korang pun nak ambil phone, saya nak search sekejap lah apa maksud daya search. Tetapi but, tetapi percayalah cakap saya, awak search daya tu 2 minit je, lagi 5 jam awak search benda lain, awak jadi dah main phone, scroll scroll scroll, betul tak? Benda tu benda biasa. And benda yang paling saya rasa okay adalah, contoh kalau awak study dekat bawah, kalau kalau rumah 2 tingkat, awak study dekat bawah, tingkat bawah, phone letak dekat tingkat atas, letak kat bilik awak. So benda tu jauh, so bila jauh awak dah malas nak ambil kan? So bila jauh awak rasa malas nak ambil, awak penat nak naik atas bagai semua, biarkan. And lepas tu tak pun, tak pun awak cari, walaupun awak study kat dalam bilik, tapi dekat phone tu awak simpan dekat tempat yang, tempat yang awak takkan nampak. Awak tahu tempat tu tapi awak tak nampak. Alright, awak tak nampak pun tempat tu. Sebab apa? Bila kita nampak phone tu, kita akan tend, kita akan, kecenderungan kita untuk mengambil phone tu adalah sangat-sangat tinggi. Kita akan ambil phone tu. Betul. Contoh kita letak dekat, tapi kita nampak phone, oh, phone tu kat situ. Kan, tiba-tiba menyala. Dia menyala. Lagi satu, buat vibrate off, buat silent, vibration tu off. Sebab apa? Kalau walaupun awak letak dekat dalam almari,
Dia tengah belajar, zzz, zzz, zzz. Dah satu distract lah awak kan, benda-benda tiba-tiba apa, tiba-tiba vibrate pula, siapa pula teks tu kan, macam tu. So kalau boleh off terus, off, letak dekat dalam almari, tutup. Okay, tutup, study. Okay, kalau yes, orang kata saya tak boleh lah tak ada phone. Ya, saya pun tak boleh kalau tak ada phone. Kalau tengok screen time saya, memang 8 jam, 9 jam saya dekat phone je. Why? Sebab phone ni memang dah jadi norma kan, jadi normal. Kita sentiasa dengan phone kita. Alright, kita sentiasa dengan phone. But why not? Okay, just for 1 jam kan. Kita belajar, contoh kita belajar 2 jam. Kita belajar 2 jam. Lepas tu 5 minit tu relax lah kejap kan. 5 minit kita baru boleh kita tengok. Dia baru kita tengok phone. 5 minit baru kita boleh tengok phone. Alright. Study sejam, rehat 5 minit. Lepas tu study sejam lagi 5 minit, dia tengoklah phone. Scroll sampai habis. Alright. Dan lepas tu apa lagi? Lepas tu kalau boleh lagi satu bagi saya adalah, kan awak ada buku-buku nota. Betul, buku-buku nota. Bosan tak tengok buku nota tu? Bosan kan? Macam tu je. Guna sticky note, guna highlighter. Alright, highlighter, beli warna banyak-banyak. Okay, contoh untuk physics. Okay, warna tu awak tetapkan. Warna tu awak tetapkan. Contoh, highlighter yang warna pink merah tu adalah untuk formula. So bila awak buka je tengok highlighter warna merah, oh ni formula, ni formula, ni formula, ni formula. Okay, highlighter warna kuning adalah definition. Contoh-contoh definition, definition. So benda tu adalah kan lebih, jadi lebih kemas. Kan, benda tu akan jadi lebih kemas. So tetapkan warna-warna untuk highlighter. Contoh biru untuk apa, kuning untuk apa, merah untuk apa, hijau untuk apa. So benda tu bila jadi lebih kemas, nota awak akan jadi lebih cantik. So awak akan lebih suka buka buku. Percayalah, saya pun dulu tak suka buka buku, tapi bila saya praktis macam tu, saya lagi banyak buka buku. Sebab apa? Eh, cantiknya nota aku. Lepas tu korang pun ternampak, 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 ternampak. Saya tak sengaja, korang pun terhafal. Kalau kita tengah fokus dah off phone dalam study tu, kita dah fikir pula tentang phone. Itu biasa. Bila kita terfikir pasal phone, biarkan je. Sebab kita tahu, okay, kita tahu phone tu kat dalam tu. Phone tu kat dalam tu, kita buat je kerja. Okay, kalau dah tak terlampau terfikir kat, okay, bila kita dah tak boleh fikir macam asyik nak phone kan. Okay, buat satu soalan, habiskan satu soalan, break for 5 minutes. 5 minit ambillah phone tu kejap. 5 minit. Why? Sebab kalau awak dah terfikir pasal phone je, awak nak study pun tak function. Betul, awak nak study pun awak tak fokus. Break 5 minit. Break 5 minit, pergilah tengok phone tu kejap. Okay, tengok phone tu kejap, tengok pause-pause. Okay, tengok pause-pause, lepas tu tutup, sambung. Sambung. Okay, jangan ni sangat apa? Jangan orang kata mudah. Okay, relax, chill, okay. Jangan stres-stres. Sebab apa? Bila kalau awak dah terlampau, contoh kalau awak dah terlampau penat pun, awak nak study juga. Kan? Dah terlampau penat, awak nak study juga. Bagus. Itu bagus. Kalau masuk, bagus. Tapi kalau awak paksa diri awak, kalau awak paksa diri awak, kadang-kadang awak tak masuk pun. So, benda tu baik awak tidur kejap. Kan? Awak tidur kejap, dah tidur, bangun, baru awak study, which is far more better kan, lagi bagus. Okay, macam tadi kasi kisah phone, kalau dah tak tahan, pergilah break 5 minutes, 10 minit lah, 10 minit, 5 minit tak cukup, 10 minit. Okay, 10 minit tu break, pergilah ambil phone, main kejap, tapi jangan lama-lama. Tak pun paling best, saya suka macam mana, kalau saya break 10 minit, saya suka tengok video. Ambil satu video 10 minit, contoh awak suka tengok video apa. Kalau suka tengok anime, tengok anime. Tapi jangan tengok anime satu episod. Kan, tengoklah anime satu yang 10 minit punya dekat YouTube. Kan, 10 minit punya. Lepas tu, awak kalau siapa yang suka tengok channel memasak, tengoklah 10 minit punya channel memasak. 10 minit, okay, apa yang dia masak. Okay, tetapkan 10 minit. Lepas tu, kalau siapa yang suka tengok pasal kereta, tengoklah kejap YouTube pasal kereta 10 minit. Kan, reward yourself. Benda tu asset of your reward lah. Kan, awak punya reward. Kan, reward diri awak sendiri. Alright, awak dah belajar, awak nak tengok serial-serial ni, okay? So, benda tu, dia merangsang juga sebenarnya otak awak, alright? Sebab awak dah happy, awak tengok benda yang awak suka, awak happy. Bila awak happy,
awak akan jadi lebih fresh, segar, ha, macam tu. Okay, apa lagi? Alright, dan selepas tu pasal highlighter dah, and lagi satu kita pakai sticky flag. Sticky flag dengan sticky note, kan? Sticky flag tu yang macam, yang macam macam sticky note tapi panjang-panjang, yang bagi bab chapter by chapter by chapter, tak ke tepi-tepi. So daripada buku awak yang pale macam tu, buku awak yang terlampau dahlah bosan, subjek pun boring, betul? So cantikkanlah. Okay, guna highlighter. Highlighter tetapkan warna. Warna merah contoh, warna merah untuk formula, warna warna kuning untuk definition, tetapkan warna. And then awak cantik gunakan sticky flag. So bila awak nak tunjuk contoh, awak nak tengok chapter 5, pak, terus buka chapter 5. Tak adalah nak buka-buka satu-satu-satu dengan bosannya, kan? Tak adalah macam tu. So macam tu, pak, terus buka. Tak ke senang? Lepas tu lagi cantik awak punya buku tu, kan? Ha, lagi cantik buku-buku macam tu. And lagi satu, kalau dah tak boleh nak belajar, okay, kalau tak boleh nak belajar, sekarang ni, okay, sekarang ni kita ada YouTube. Betul, YouTube. So awak boleh study dengan PTTI punya YouTube. YouTube PTTI, kan? PTTI ada YouTube. So study dengan macam tu, okay, study macam tu. So bila study macam tu, awak pun dapat info, kan? Semua benda awak pun belajar. And lagi satu, ada juga YouTube-YouTube channel yang di mana dia buat study group. Faham tak? So masing-masing kena on camera, and semua orang akan study group from around the world. Ha, ada, ada satu channel, saya terlupa. Okay, from around the world, ada satu channel tu, dia buat, dia tak cakap pun, dia tak bercakap pun, tapi dia live ramai-ramai. Okay, ramai-ramai, kalau awak rasa nak masuk, masuk on camera. Di mana dia tak kacau pun, dia takkan bercakap dengan awak pun. Okay, dia tak bercakap dengan awak pun, just study, awak study. Dia just, just untuk awak dapat feel yang awak tengah study. Why? Sebab apa? Sebab manusia ni, kalau kita tengok orang tu tengah study, kita akan study juga. Okay, kalau kita tengok orang tu tengah berjaya, kita pun nak berjaya macam dia juga. Macam tu, kita manusia, kita nak jadi macam orang. Okay, kita nak jadi yang terbaik. Okay, tapi selalunya kita malas. Macam tu lah. Okay, so ada YouTube channel macam tu, di mana study group, study together macam tu lah, kan? Dia ada live dia. So dia tak kacau awak pun, kan? Dia tak kacau pun. So just buka, so dia macam just ada teman, orang kata teman. Dia macam menemani. Dia macam library 24 hours kat dalam YouTube. Sebab YouTube pun, kalau betul-betul menggunakan, pandai guna, ada tempat-tempat yang bagus. Okay, dia tak semuanya distract. Macam tu, kita perlukan phone kita lah. Alright, lepas tu apa lagi? And lagi satu, okay, kita guna, bila kita nak buat kita nak menghafal, kita guna akronim. Contoh, nak apa? Nak menghafal warna-warna pelangi. Apa? Apa ni, warna pelangi? Michael Jackson kena halau balik India Utara. Itu akronim lah tu. Okay, kita akronim. Gunakan akronim. Bila gunakan akronim, dia akan jadi lebih senang. Awak pun lebih senang nak menghafal. Awak pun lebih senang nak membaca, menghafal dan sebagainya lah. Okay, dan lepas tu awak kena buat output learning. Bila awak dah study, okay, bila awak dah study, awak kena buat output learning. Output learning apa maksudnya? Maksudnya, awak ambil satu kertas. Okay, awak dah study tadi, kan? Awak dah study dah, awak dah membaca dah. Ambil satu kertas, awak tulis balik apa yang awak baca tadi. Tulis balik, tulis balik apa yang awak dah belajar tadi, apa yang awak dah baca tadi. Tulis balik, tulis. Conteng-conteng pun tak ada masalah. Saya ada channel YouTube untuk fizik. Saya tak ada. Saya tak ada channel YouTube untuk fizik. Tapi awak boleh search PTTI punya YouTube, daripada Cikgu Rasul yang mengajar. Okay. Okay, cikgu PTTI ada buat YouTube untuk physics. Okay, right? Alright, just search je PTTI physics, ada, right? Ada, jangan risau. Alright, lepas tu apa lagi? And lagi satu, buat output learning tu adalah sangat-sangat membantu supaya kita tahu dekat mana kita yang tak tahu, dekat mana yang kita lembah. Kita baca, tapi kita tak praktikkan, kita tak tulis balik, kita pun tak tahu apa yang kita baca tadi. So ambil satu kertas, tulis balik apa yang kita dah baca, apa yang kita dah study. Itu cara dia. Alright, dan yang seterusnya adalah, walaupun macam mana sekalipun, kesihatan tu kena jaga. Dapatkan tidur yang cukup. Kesihatan tu jaga. Okay, makan vitamin C, makan kurma, makan kismis. Okay, minum susu. Jangan minum coke aja. Okay, jangan minum air berkarbonat banyak sangat. Okay, dia berkarbonat banyak sangat ni, nanti dia akan jadi gula. Gula tu, gula semua tu. Okay, tu gula semua tu. Right, lepas tu makan buah-buahan. Okay,
Dan lepas tu apa lagi? Okay, lepas tu and paling best lah. Okay, bagi saya paling best adalah bila awak tukar awak punya wallpaper phone. Tukar kepada apa? Tukar kepada gambar awet ke? Eh tak. Tukar kepada jadual exam. Bila awak tukar kepada jadual exam tu, awak akan rasa lebih macam wow. Jadual exam, jadual SPM, jadual trial, tukar, letak buat wallpaper. So itulah semangat awak, ataupun awak letak motivation real life, ataupun awak punya markah sekarang. Markah sekarang, contoh markah sekarang E, tulis tepi, nak jadikan A. So itu adalah setiap hari awak tengok, setiap hari awak doa, setiap hari awak baca. Baca tu kan doa, kata-kata itu adalah doa. So awak berkata-berkata nak dapat ini, dapat ini, dapat ini, dapat ini. Tapi dikenakan dengan, disertakan dengan usaha, insyaAllah awak akan dapat A. Okay, clear. And lepas tu, bila awak dah belajar, kan, bila awak dah belajar, awak kena ajar orang lain. Sebab apa? Orang kata macam bersedekah, lagi banyak awak bagi, lagi banyak awak dapat. Awak bagi sikit, tapi awak akan dapat balik lagi banyak. Jangan kedekut ilmu. Bagi, orang tanya, ajar. Sebab apa? Bila kita ajar orang, kita akan jadi lebih faham. Macam tu, okay. And last kali, alright, balancekan masa. Okay, masa kalau nak tengok movie, masa nak main, masa nak exercise, masa apa lagi, masa dan sebagainya awak nak untuk for your entertainment. Okay, balancekan masa. Sebab tu saya kata tadi, plan. Okay, plan your day. Plan hari-hari awak, apa yang awak nak buat hari ni. And trust me, bila awak plan, awak akan rasa hari awak sangat-sangat best. Why? Sebab awak fully utilize 24 hours. Awak fully guna 24 hours tu and awak rasa tak menyesal. Awak akan rasa best sangat. Percaya. Trust me, okay? Percaya. So, benda tu adalah sangat-sangat best, alright? And last kali, last but not least, kalau awak tak sempat study, okay? Kalau awak tak sempat study, baca dia punya jawapan. Baca jawapan. Okay, kalau itu kalau dah last minute, terlampau last minute sangat. Alright, itu adalah baca jawapan. Okay, so itu adalah sikit sebanyak tips yang saya kumpulkan daripada straight A student dan juga saya dapat daripada orang-orang lain yang dapat straight A, orang yang berjaya. So saya kumpulkan dan saya share dekat awak. Alright, dan juga berdasarkan pengalaman-pengalaman saya juga. Alright, so kalau tak ada apa-apa, saya doakan semoga semuanya berjaya. Okay, selamat berpuasa kepada yang berpuasa dan selamat berbuka kepada yang berpuasa. Okay, buka kejap lagi, jangan buka sekarang. Okay, so assalamualaikum dan salam sejahtera. Itu sahaja dari saya. Terima kasih banyak. Bye bye.